Assalamualaikum, selamat petang pada semua. Okay, masih lagi dalam PKP ya. Masih lagi dalam PKP. So, ikutlah peraturan PKP. Okay, kereta Alza. Okay, kereta Alza masalah kebocoran takung minyak hitam. Ni takung kereta Alza. Okay. Takung kereta Alza. Kecil je, comel, cantik je. Okay. So apa yang kita tengok kat sini ni, ada kesan kemek ni. Dia kesan kemek ni ada kena benda. Ada kena benda, benda-benda tinggilah. Tu kena langgar ni. Jadi yang mana buat kereta rendah tu, okey, yang buat kereta rendah tu hati-hati, janganlah lalu, janganlah selalu langgar benda-benda yang tinggi. Okey. Jangan langgar benda yang tinggi, sebab takung ni dia boleh bocor. Ni besi, ni besi. So kalau kena benda yang kuat, dia boleh bocor. Jadi bila bocor, keluar minyak hitam habis, dia boleh menyebabkan rosak enjin dan boleh buat overhaul enjin. Macam mana buat kereta rendah tu, sekali lagi saya pesan, yang mana buat kereta rendah, hati-hatilah bila langgar benda-benda yang tinggi ni. So kereta rendah ni, itu hobi masing-masing kan. Saya pun suka juga buat kereta rendah, tapi bila buat rendah, kita kena ingat kereta kita rendah, jangan cuba-cuba lalu tempat-tempat yang tinggi. Okay, timer tu. So benda ni dia boleh ketuk balik. Sekejap lagi saya akan ketuk bagi keluar balik. Macam video saya sebelum ni, ada saya buat kereta Proton Wira, nak letak gam saja pun boleh, gasket pun boleh. Jadi kereta ni saya akan guna gasket, sebab dia tak ada gasket, dia hanya gam saja. Jadi kereta ni saya akan pasang gasket macam ni saya buat pada kereta Wira. Okey, terima tu. Okey, inilah gasket dia. Okey, gasket dia. Jadi kalau pergi kedai spare part tu, tanya kalau gasket Oisam Alza ada ke tak ada. Kalau kedai spare part tu beritahu tak ada, minta lah gasket MyV Oisam, confirm ada. Sebab Alza ni baru lagi, mungkin dia tak tahu gasket macam mana. So dia boleh pakai di MyV punya gasket. MyV boleh pakai pada Alza gasket Oisam. Okay, dah siap pasang takung. So ni gam merah ni, gam gasket ni. Okay, gam gasket. Jadi kita tunggu gam ni kering dulu. Bila gam kering, kita akan isi minyak dan kita start enjin. Kita check kebocoran dia. Okay, timer tu.